perkara ke-6 usul Yang Berhormat Datuk Dato' Dato' saya bangun mengukakan usul seperti berikut bahawa Dewan ini mengambil ketetapan menjunjung kasih ke bawah duli yang maha mulia yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan atas titah ucapan baginda bagi merasmikan pembukaan penggal keempat Dewan Undangan Negeri Negeri Sembilan yang ke-14. Datuk Tua terlebih dahulu saya ingin merakamkan syabas dan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Pimpinan Yang Maha Sikamat dan seluruh barisan pertugas hadapan frontliners kita kerana telah berjaya mengawal keadaan penularan wabak COVID-19 di Negeri Sembilan. Kalau 2 hingga 3 bulan yang lalu Negeri Sembilan secara konsisten Merupakan 3 negeri yang teratas Dari segi kes tertinggi di seluruh negara Without fail Dengan izin Datuk Deputu Selepas Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dah Selalunya mendapat tempat ketiga Dari segi peningkatan kes yang tertinggi Itu 2 hingga 3 bulan yang lalu tetapi baru-baru ini sejak beberapa minggu yang lalu, Negeri Sembilan telah berjaya beralih menjadi tiga negeri yang terendah dari segi kedudukan kes positif. Dalam lingkungan lebih kurang purata tak sampai 300 kes setiap hari. Ini menunjukkan bahawa kita telah pun mencapai satu tahap di mana ia telah pun mengawal keadaan. Saya merasakan bahawa Pencapaian ini merupakan satu manifestasi bahawa pentingnya vaksinasi kepada pengawalan kes wabak COVID-19. Dan kadar vaksinasi yang begitu tinggi di Negeri Sembilan merupakan faktor penyumbang mengapa kita boleh mengawal keadaan. Setakat semalam, Negeri Sembilan telah mencatat kadar 82.2% yang telah lengkap kedua-dua dos di kalangan semua orang dewasa di seluruh negeri Sembilan. Kalau mengikut perangkaan ini, saya yakin dan saya harap 100% ataupun setiap rakyat Negeri Sembilan yang berumur 18 tahun ke atas akan mendapat kedua-dua dos vaksin menjelang akhir bulan September ini. Dan ia merupakan satu pencapaian yang sudah tentunya akan membantu negeri kita untuk pulih semula. Namun kita tak boleh leka dan tidak boleh berpuas hati. Kerana walaupun kadar vaksinasi yang tinggi, kalau melihat contoh di negara lain ataupun di negeri-negeri lain, umpama di Sarawak, ia boleh naik semula. Sekiranya kita tak ada satu uh, semangat ataupun satu sikap untuk berwaspada dan berhati-hati. Saya nak mencadangkan supaya kerajaan negeri mengambil langkah untuk menambah baik Bagaimana kita boleh terus mengawal keadaan Antara cadangan yang saya nak kemukakan Ialah supaya mungkin pihak kerajaan negeri Boleh mengambil langkah proaktif Menyediakan uh, kit kuarantin kendiri Kepada mereka yang kuarantin di rumah Untuk kategori 1 ataupun 2 Dan kit ini mesti diberikan Termasuklah oximeter Mengapa saya cakap begitu? Kerana kita melihat sekarang ini Banyak kes brought in that ataupun mereka yang telah pun meninggal dan dibawa ke hospital. Oleh kerana ada sebilangan pesakit-pesakit COVID ini mereka kuarantin di rumah kategori 1 ataupun 2. Tetapi keadaan mereka boleh menjadi serius tanpa pengetahuan mereka. Jadi pentingnya setiap pesakit yang kuarantin di rumah ini diberikan oksimeter supaya mereka boleh memantau sendiri kalau kadar oksigen mereka telah pun turun maka ya Perlu mengambil satu tindakan yang lebih pantas Terus ke hospital dan sebagainya Jadi saya harap ini antara cadangan yang kita harap Dapat ditambah baik di peringkat Negeri sembilan Dan Kerajaan Negeri Boleh mengambil inisiatif ini Kalau tidak ada daripada pihak Kerajaan Pusat Kita sendiri Boleh mengambil inisiatif Untuk menyediakan kit-kit Kuarantin kendiri ini kepada pesakit-pesakit Yang kuarantin di rumah Di Negeri sembilan. Datuk-Datuk Yang keduanya saya nak menyatakan bahawa dalam titah tuanku pada hari Jumaat yang lepas tuanku telah pun menasihati semua ahli-ahli dewan supaya mengambil iktibar dan teladan daripada peristiwa yang telah berlaku di sekeliling kita semua ahli dewan hendaklah mematuhi matlamat dan amanah yang dipertanggungjawabkan dan bekerjasama dengan penuh integriti dan accountability demi rakyat tanpa ada kepentingan peribadi. Masihat tuanku ini adalah susulan daripada uh, Kepincangan politik di negara kita Dalam masa 3 tahun yang lalu Sejak PIU ke-14 Negara telah bertukar 3 Perdana Menteri Dalam tempoh 3 tahun ada 3 Perdana Menteri Ini sesuatu yang tak pernah berlaku Dan unprecedented dalam negara kita Mengapa ia berlaku keadaan sebegitu Salah satu puncanya kerana ada di kalangan ahli parlimen yang telah menang di atas platform Pakatan Harapan telah pun melompat untuk membentuk kerajaan yang lain. Dan saya ingin mengucapkan syabas kepada setiap adun Pakatan Harapan di Negeri Sembilan kerana walaupun kita kehilangan kuasa di peringkat persekutuan tetapi kita tetap mempertahankan kerajaan Pakatan Harapan di Negeri Sembilan dan mempertahankan mandat rakyat. Saya rasa pentingnya ialah setiap ahli politik prinsip taat kepada parti. Kerana tanpa parti kita tak boleh menang. Dan saya nak ucapkan syabas bukan saja kepada kerajaan, kepada adun pembangkang juga. Saya mengucapkan syabas kepada mereka. Kerana mereka mempertahankan ketaatan kepada parti. Tidak lompat ke kerajaan walaupun mereka menjadi pembangkang. Itu sesuatu prinsip yang saya rasa perlu dipertahankan sepanjang masa oleh semua ahli politik. Dan sudah tentunya, dah sampai masanya, negara perlu ada satu undang-undang yang berharang ahli politik, wakil rakyat menang pilihan raya lepas tu lompat. Itu sebabnya di peringkat persekutuan, di peringkat kebangsaan sekarang ini, kita sedang membahaskan dan nampaknya kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang pun bersetuju bahawa perlunya satu akta anti-lompat parti dan ini memerlukan sokongan daripada semua pihak kerana ia memerlukan pindaan perlembagaan dan majoriti dua per tiga di parlimen untuk membina perlembagaan persekutuan. Saya harap selepas sekiranya pindaan perlembagaan ini berjaya dilaksanakan di parlimen, saya harap kerajaan negeri juga akan mengambil inisiatif dengan segera untuk meminda undang-undang tubuh Negeri Sembilan juga merarang sebarang Perkara anti lompat parti di dalam Negeri Sembilan. Dan perlunya indictment untuk merarang adun-adun yang menang daripada lompat parti. Datuk Deputu, pagi tadi saya menerima satu mesej daripada seorang rakan media. Yang bertanya kepada saya, dia kata adakah selepas bulan lepas pertukaran Perdana Menteri, hari ini akan ada pertukaran Menteri Besar di Negeri Sembilan sebab ada kenyataan semalam daripada rakan-rakan sebilangan pimpinan daripada Parti Keadilan Rakyat yang menyatakan bahawa hilang kepercayaan kepada Yamal Berhormat Sikamat. Saya tak menjawab rakan saya itu melalui WhatsApp. Saya memilih untuk menjawab dalam Dewan Yang Mulia ini. Saya baca kenyataan itu dengan jelas. Menyatakan bahawa hilang keyakinan kepada Sikamat untuk menerajui PKR Negeri Seminan Bagi saya itu adalah Hal dalaman parti Tak ada satu perkataan dalam kenyataan itu Daripada mana-mana pihak Daripada mana-mana adun Menyatakan bahawa hilang kepercayaan kepada Sikamat sebagai Menteri Besar Negeri Seminan Jadi saya nak tanya Kepada yang berhormat Datuk Ibu Tua Adakah yang berhormat Datuk Ibu Tua ada menerima apa-apa surat Daripada mana-mana ahli Dewan Undangan Negeri pihak kerajaan yang menyatakan menarik balik sokongan kepada sikaman adakah atau tidak, saya harap yang Bapak Tg. Maklumkan kepada Dewan ada ya. terima kasih, saya nak jawapan itu saja. sebab jawatan, jawapan itu memberikan satu mesej yang kuat dan jelas kepada seluruh rakyat bahawa kedudukan sikaman jelas, beliau masih ada majoriti, masih ada sokongan dalam Dewan Yang Mulia ini untuk terus menerajui kerajaan Negeri Sembilan. Bagi saya, pergolakan dalam parti itu adalah perkara biasa. Parti nak buat keputusan macam mana, itu terpulang kepada parti. Kalau parti nak tukar sikamat daripada kedudukan pengurusi pun, itu adalah hal dalaman parti. Kerana kedudukan parti tidak menjejaskan kedudukan dalam kerajaan. Kita sudah ada presiden. Perdana Menteri pada hari ini bukannya presiden parti. Itu jelas. Jadi selagi si Kamat mempunyai sokongan majoriti dalam Dewan, kedudukan beliau sebagai Menteri Besar tidak perlu dipertikaikan oleh mana-mana pihak. Dan saya ajak seluruh barisan adun kerajaan untuk bersama-sama mendukung dan menyokong memberikan kerjasama sepenuhnya kepada Yang Maha Berhormat Si Kamat untuk terus menerajui kerajaan Negeri Sembilan sehingga akhir tempoh ini. Datuk Dr. Bagi saya sekarang ini perlu kita fokus kepada bagaimana menjana semula ekonomi. Satu bab kita telah selesai. Mengawal keadaan, menurunkan kes, bagi saya di Negeri Sembilan telah jelas. Kita cuma kena contain sekarang ini. Kekalkan momentum itu. Tetapi kita masuk kepada fasa cabaran yang kedua. Iaitu bagaimana menjana semula ekonomi Negeri Sembilan. Daripada sekarang sehingga tahun depan, fokus kita ialah bagaimana aktiviti ekonomi dihidupkan semula. Itu paling penting. Itu sebabnya saya mencadangkan supaya pihak kerajaan negeri perlu melihat bagaimana merancangkan semula ekonomi. Salah satu sektor yang penting ialah sektor pembinaan. Kerajaan negeri perlu melihat bagaimana boleh bantu untuk merancangkan sektor pembinaan. Kita ada banyak projek-projek pembangunan. Sama ada Peruntukan daripada kerajaan pusat Ataupun kerajaan negeri Pusat ada memberikan pelbagai Peruntukan Melalui Permekasa dan sebagainya Yang berhormat pegawai kewangan negeri Ahmad Arif dalam perkara ini Dan banyak peruntukan itu telah pun turun Dan projek-projek telah pun diluluskan Saya nak Mencadangkan kepada kerajaan negeri Supaya mengambil langkah Memastikan semua projek-projek Pembangunan infrastruktur ini dimulakan setermata Supaya dia boleh merancangkan semula aktiviti pembinaan. Dan apabila sektor pembinaan itu dirancangkan, maka pelbagai aktiviti ekonomi akan berjalan. Pelbagai sektor akan mendapat tempias dan sebagainya. Yang keduanya ialah projek-projek pelaburan. Saya uh, difahamkan, seperti dalam titah tuanku, pelaburan di Negeri Sembilan mencatat 7.93 bilion pada tahun 2020. Yang telah diluluskan oleh MAIDA satu angka yang cukup menyakinkan satu angka yang cukup besar tetapi kita nak pastikan bukan saja projek ataupun peraburan itu diluluskan tetapi peraburan itu mesti direalisasikan dalam erti kata lain ia mesti dimulakan dan mesti dilaksanakan dengan segera Justru itu saya juga ingin mencadangkan supaya pihak kerajaan negeri melalui esko uh, peraburan menubuhkan satu task force untuk memastikan semua projek-projek pelaburan ini mesti dilaksanakan seterusnya dan secepat mungkin. Kalau ada apa-apa isu-isu teknikal, isu-isu kerurusan di peringkat BBT dan sebagainya, mesti diselesaikan segera supaya projek-projek pelaburan ini yang telah pun diluluskan oleh Maida berjalan seterusnya untuk merancakkan semula ekonomi negeri. Saya bersetuju bahawa dengan pandangan yang berhormat rantau, bahawa pengurusan kewangan mesti berhemah kita kena pastikan hasil kita mencukupi untuk menampung perbelanjaan. Dan antara uh, langkah yang boleh dibuat ialah memastikan sebarang bayaran yang sepatutnya dibayar oleh kerajaan pusat dibayar kepada kerajaan negeri. Ada 1-2 bilion daripada Mindef umpamanya. Kita boleh minta, boleh tekan pressure dan sebagainya. Semua pihak boleh bersama-sama dalam perkara ini. Saya yakin yang Muhammad Ranta boleh bantu saya sebagai ahli parlimen saya akan menyuarakan, saya nak dapatkan maklumat daripada kerajaan negeri, saya akan bakitkan dalam parlimen nanti dan kita pastikan apa saja bayaran yang perlu kepada Negeri Sembilan dibayar seterbetul supaya Negeri Sembilan mempunyai satu dana yang cukup besar untuk kita merancangkan semula ekonomi kita. Tetapi pada masa yang sama dalam menghadapi krisis ini kita mesti berani. Kita mesti berani beranja. Kerana dalam dua bulan lagi, Belanjawan Negeri Sembilan akan dibentangkan. Kita tak mahu di mana satu pendekatan kerana bimbang tak ada hasil, kita tak belanja. Itu pun tak boleh. Sebab dalam keadaan sekarang ini, kalau kerajaan tak belanja, ia tak dapat menjana ekonomi kita. Jadi perlu ada perimbangan di sana. Sementara kita cuba mendapatkan semula hasil kita, mendapat semula pembayaran kita, pada masa yang sama, bajet kita mesti berani. Kita tak boleh terlalu konservatif dalam perbelanjaan kita. Jadi justru ini, justru itu saya harap pihak kerajaan negeri dan khususnya Yang Amat Berhormat Menteri Besar bersama dengan pegawai kewangan negeri boleh merangka satu belanjawan untuk tahun depan yang lebih berani yang menjurus kepada penjanaan semula ekonomi kita. Jadi saya nak seterusnya ialah mencadangkan supaya antara perkara yang perlu diberikan fokus dalam belanjawan nanti ialah bagaimana kita membangunkan medan digital kita ataupun menyediakan negeri sembilan ke arah satu proses ataupun uh, satu fasa digitalisasi yang lebih baik kerana saya melihat ini satu perkara yang sangat penting negeri sembilan dalam dua tahun yang lalu kita telah pun meluluskan pelanjawan untuk tabung usahawan negeri sembilan saya ucapkan syabas kepada yang berhormat ampangan kerana inisiatif ini amat baik dan telah pun diterima baik oleh ramai rakyat. Beribu-ribu usahawan kecil, peniaga-peniaga kecil mendapat tempias, mendapat bantuan RM3,000 setiap peniaga. Saya nak mencadangkan supaya kita tambah baik. Bukan saja mengekalkan tabung usahawan Negeri Sembilan ini, tetapi tambah lagi peruntukan untuk satu lagi golongan, iaitu PKS, Perusahaan Kecil dan Sederhana, SME, supaya mereka dapat menaik taraf digitalisasi mereka. Kita boleh mencontohi Kerajaan Negeri Selangor. Kerajaan Negeri Selangor telah pun memperuntukkan satu grant padanan ataupun matching grant untuk digitalisasi PKS yang berjumlah 5 juta ringgit di Selangor. Kita tak minta 5 juta di Negeri Sembilan. Mungkin sebagai permulaan 3 juta ringgit untuk bagi kepada setiap PKS itu maksimal 5000 ringgit. Mereka perlu belanja 5000 ringgit kerajaan top up RM5,000 matching grant supaya mereka boleh menaik taraf digitalisasi mereka antara bidang seperti e-dagang, sistem sumber manusia Peru ataupun sistem perakaunan dan pemasaran digital dan sistem elektronik point of sales ataupun payment gateway. Semua ini adalah penting dalam ekonomi digital pada hari ini. Dan saya berharap Negeri Sembilan tidak ketinggalan. Kita sama-sama menaik taraf digitalisasi di legik kita. Abang tak, datuk tua amat suka untuk ucap memakai mask ni. <silence> sampai tak boleh bernafas. Saya tak berani buka. Saya mematuhi SOP tak boleh buka, tapi agak suka untuk berucap dengan mask ni. Jadi terakhir datuk tua, saya pun mematuhi masa 20 minit dan suka untuk berucap panjang. Terakhir datuk tua, saya untuk isu-isu uh, uh, dalam uh, kawasan saya. Saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan terima kasih. dan syabas kepada pegawai daerah Jerabu dan semua pegawai-pegawai di Pejabat Tanah dan Daerah Jerabu. Kerana berjaya melaksanakan satu projek baru-baru ini yang tak pernah selesai sejak merdeka. iaitu projek memasang kemudahan elektrik di Kampung Chalin dan Kampung Dusun Umbut yang memberikan bekalan elektrik kepada 22 buah kraga di Dun Cenah di berdekatan, dengan kampung Cenah kampung, dua kampung ini tak ada perkara elektrik selama ini tetapi sekarang ini projek ini telah pun dan kemungkinan dalam masa terdekat mereka akan mendapat perkara elektrik jadi saya terima kasih kepada pegawai daerah dan juga terima kasih kepada Esko Pembangunan Luar Bandar yang Muhammad Labu yang telah turun untuk memastikan projek itu mendapat peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan. Terima kasih kepada Yang Muhammad Labu. Jadi dengan kata-kata itu, saya mohon mencadangkan. Terima kasih.